Mazah. Dah. Eh. Alhamdulillah. Sorry Azah, aku lambat Azah. Kau memang selalu lambat ah menyampa aku. Alah baru kali ni dah. Okey, jom. Okey. Macam-macam nak cerita. Aku ada kawan Azah. Dia betul punya takut bini Azah. Dia kalau nak keluar rumah Azah, dia mesti nak kena pakai baju kurung. Apa salah pakai baju kurung? Dia kalau tak pakai baju kurung, dia tak boleh keluar rumah. Dia jumpa kat mana? Ada kedai kopi. Kedai kopi pakai baju kurung. Lepas iyalah, tapi dia action, dia bilang dengan bini dia, dia kata abang nak pergi sembahyang. Pergi masjid. Geng aku. Ini geng kau, ni semua aku geng aku takut aku bini ya. Alamak, bini aku ah. Halo. Yang. Nak apa? Nak beli apa? Roti. Okey, roti eh. Lagi apa yang? Oh, butter eh. Okey. Nanti abang balik sekarang eh, yang eh. Okey, mama yang. Okey. Dah. Mana kena pergi? Aku nak balik lah, bini aku telefon aku. Baru sampai 5 minit. Kau cakap kau tak takut bini. Dahlah dah. Lain kali kita cakap dah. Lagu apa ni? Ini cerita mak mertua aku. Mak mertua kepala hutang kau. Ibu mertua aku. Tapi mak mertua macam bagus. Mak mertua aku bagus. Okey, hari ini kita nak cakap pasal mak mertua ataupun ibu mertua. Okey, it's not easy to live with them. I personally think that all mother-in-law, semua mak mertua mesti ambil kursus macam pasangan baru pengantin yang nak mendirikan rumah tangga. Betul. Dah jadi compulsory. Compulsory Melayu cakap apa? Wajib sebelum. So that you become a better pasangan to understand each other better. Sama juga. Tapi mak mertua ni, diorang tak ada kursus. Jadi bila menantu masuk kat rumah, diorang ni macam raja mak mertua. Kau setuju? Betul. Tapi kalau mak mertua tu, kalau anak dia kahwin berkali-kali, dia cerai lepas tu dia kahwin lagi berapa kali? Tak kena pergi kursus lagi? Dia kena ambil kursus juga. Pasal kadang diorang tak faham. Yang benda senang sebab dia dah jaga kau selama katakan 25 tahun, 30 tahun kau kahwin. Bini masuk, bini ada cara baru. Dia mesti ada rasa macam, aku besarkan anak aku macam gini. Dia suka macam makan apa, bila dia apa, dia nak ajar menantu dia. Betul tak? Betul. Ini kita nak ambil kursus jadi dia faham, jangan masuk campur. Ada mak mentua baik, I think keramaian tak faham. They forget that they were once a daughter-in-law. Betul. Dia jadi matua. Macam mana kau lipat baju? Ni macam kau lipat baju. Dia bilang macam mana? Habis dia ketawakan. Ini macam mana? Bukan macam ni. Macam ni lipat baju. Macam ni. Gitu dia ajar. Nanti kalau dia masak, kalau tak sedap, nanti dia bising. Masak. Betul. Betul. Teruk. Ni masak apa? Alamak, bini kau tak tahu masak. Dia cakap dengan anak cucuk. Mak sudahlah. Dia baru, dia muda. Nanti dia pelan-pelan. Dia pandai lah masak. Tapi dia punya mulut tu laser. Itu banyak orang antara perceraian berlaku pasal mak mertua. Punca mak mertua. Tak jugalah Zah. Mungkin juga. Betul. So kita punya ni pandangan kita kita bukan nak nasihat pasal kita bukan ustaz, kita bukan kaunselor. Cuma nak cakap kalau boleh jangan tinggal dengan mak mertua. Kahwin, keluar secepat mungkin. Tinggal sendiri. Mahal. Kalau susah, mahal pun tak apa. Kau kat bawah rumah tangga kau bergegar amat. Mak mertua pergi cucuk hari-hari. Yang ada apa? Mak mertua dia masak kat rumah. Anak kerja, menantu kerja. Menantu balik, dia pergi pinggan mangkuk semua dekat depan sink. Depan sink dia tinggalkan. Anak nak basuh, dia bisik dengan lelaki dia. Yang apa mak kau gini, semua mak kau tak betul. Anak pun dah pernah naik darah, melenting lah. Dia bilang, mak apa ni semua, lain kali jangan masak. Kita makan luar dekat asam pedas kelepak super. Kan senang kan? Kau suka lah, kaya kan kau, meniaga. Video kau semua promote asam pedas, kau tengok, betul. Kau tengok dia. Senang kan? Dia tak macam, berapa, asam pedas berapa susah masak. Aku cakap dengan kau, kau tengok ni.
dia macamlah dah pernah jadi mak mertua, jadi pak mertua. Aku ni dah ada menantu pun aku tak cakap macam ini punya pandai. Mana kau tahu ni? Macam semua kau tahu je tak? Bapak mertua, ni kita baca. Kita baca, kita belajar. Baca dengan okay? Hidup saktama tak? Live, learn, experience. Okay? Kalau tak percaya, kau tanya orang. Dekat akhbar semua dah keluar. Cerita P. Ramli pun dah buat. Apa P. Ramli buat? Ibu mertuaku. Tapi... Amak, kat mana kubur dia? Mari. Pakai selendang dia bawa. Ini kubur dia. P. Ramli menangis, mata hitam celak. Nangis, kenapa? Orang datang. Kenapa saudara nangis kat kubur mak saya? Dia tengok mak mertua dia. Macam mana mak mertua dia? Astaghfirullahalazim. Kasim. Ampunkanlah mak. Kasim. Okey, kan? Itu anak menantu lelaki. Biasanya okay, itu, anak menantu perempuan. Itu cerita kan? Kalau tak jadi betul, kenapa Tan Sri buat cerita macam tu? Tapi dia pandai. Ada betul. Tak ada angin. Takkan pokok bergoyang. Betul. Engkau, nasib kau baik dapat mertua baik. Aku pun nasib aku baik dapat mertua baik. Berapa? Please komen below. Betul, dia dapat mertua baik. Ada tak teguran dia yang kesat? Keji. Kadang terguris hati. Menangis kat dalam. Nak cerita laki ni. Laki dah penat-penat balik. Dia tak cerita. Dia simpan, Man. Dia simpan. Lama-lama dia minta cerai. Cerai? I tak boleh. Ini mak I. Mana pasal I boleh tinggal? I nak kena jaga dia. Belum kahwin, I dah janji you. You kena ikut I jaga mak I. Tapi bila belum kahwin macam itu, Razak. Macam kau cakap apa? Pijak batu apa? Batu kena marah. Pijak semut tak mati. Tapi pijak batu betul. Baru kahwin, semua cantik. Jadi ni perempuan ni, dia jalan, dia tersepak batu. Laki dia marah tu batu. Kenapa kau kat sini? Dia marah. Siapa taruh batu kat sini? Dia marah. Tapi lepas tahun kahwin, dia tersepak batu. Apa? Awak buta ke mata? Batu besar tu pun cuma tak nampak. Jadi bukan mak mertua yang salah. Nah, betul. Yeah. Belum kahwin semua nampak cantik. Bini bersin lah. Aku punya wife. Oh, macam bintang dia punya bersin cantik. Itu bersin. Bila dah bersin, sekarang dah kalau dah bersin lah. Kau tak tahu tutup mulut. Tak tahu sekarang COVID-19, COVID breaker betul. Pada kat rumah. Betul. Betul. Semua nampak menyampah apa. Tapi itu kita cakap pasal mertua ni sekarang. Mertua kita tak boleh ubah, tapi kita boleh adakan kursus. Boleh adakan kursus, diorang pun tak nak pergi. Correct? So the best, don't live with your mother-in-law. Okay, you can visit them once a week, give them a call every day. I have no issue with that. But if you have a good mother-in-law, please take care. It is our responsibility. Mak mertua kita kena hormat. Betul. Tapi mak mertua yang aku tak tahu apa nak cakap, aku tak ada perkataan nak describe diorang. Yang jahat. Tak boleh ajar jangan. Mak mertua yang tak kena lah. Yang tak kena dengan... Cool. Entahlah mak mertua. Jadi... Kalau menantu, kalau boleh cakap menantu hantu. Okey? Okey, dah itu je. Okay. Mak mertua kita dah bedal. Bapak mertua usually tak ada apa-apa lah. Bapak mertua semua sentiasa baik. Dia dah dapat tengok bola, dia tak kisah. Dia dapat menantu. Bola je, dia tengok bola ke. Dah okey. Okey, kita jumpa di lain halaman. Tapi aku nak cakap pasal bapak mertua pula. Aku nak cakap pasal bapak mertua. Kau ada bapak mertua? Okey. Ada. Ada eh? Okey. Dan bapak mertua kau okey? Okey. Bapak mertua okay. Aku. Okey. Alright. Kau kahwin lagi satu. Alhamdulillah. Bapak tak marah? Apa nak marah? Anak jantan. Anak jantan. Okay. Itu macam bapak mertua. Allah panjangkan usia bapak mertuaku. Amin. Amin. Pak, bapak tak nak kahwin lagi ke? Okay, bye. Media.